Amin tak dah buang kan? Tak ada. Inilah. Okey. So ni gam dia. Ni lebih gam dan gam. Allah, berapa lama awak boleh tahan ni? Kalau pakai gam ni lah. Gam silikon lama dah. Lama lah. Patut awal-awal masa pasang tu pasang gam kan? Tak payah pakai simen. Kalau mula-mula simen biasa. Simen. Oh, simen dulu lah. Yang ini pakai gam. Oh, kalau yang minta. Ada simen kan? So, sama buka. Kita pakai gam je lah sana. Inilah. Inilah. Kena ini. Takut pecah atas so. Ini kena gosok dulu uminya. Kena gosok dulu dalam tu. Tebal lah nantinya. Sikit lagi nak siap.